Ya. Allah. Okey, ya. Kawan-kawan semua, seperti dijanjikan, betul. Kita bersama dengan selebriti kita. Masya-Allah. Kalau dulu masa dalam program geng ngaji Ramadan. Rahsia Ramadan. Rahsia Ramadan kan, dia mengaji tarik taranum. Allahuakbar. Atas stage subhanallah. Dan video tu calon tu dalam anugerah meletup tu. Viral eh. Subhanallah. Viral alhamdulillah. Menjadi satu ikutan yang baik insya-Allah. Masya-Allah. Dan kita bersama hari ni dengan Zizi Kirana. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam ustaz masya dan ustazahku. Masya-Allah. Masya-Allah. Bertemu masya kita lagi. Munawir Nur. Kamarun. Oi, kamarun terus. Siap ke Zizi? Kami di geng ngaji semua nak ucapkan selamat pengantin bukan raya, selamat pengantin baru. Baru. Yeah. Yeah. Masya-Allah. Terima kasih ustazahku. Ya Allah, terima kasih. Alhamdulillah. Aktiviti. Eh, bestnya dapat jumpa lagi alhamdulillah. Dengan Haji. Alhamdulillah. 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 Dia buat betul-betul macam dekat live IG ya. Inilah TV. Zizi, sedikitlah perkembangan macam mana ni dah lepas menjadi night status menjadi suri rumah ni, isteri ni. Apa perasaan? Perasaan dia bercampur baur. Bercampur eh. Dia macam-macam ada. Tu dah nampak tu kelibat. Macam tak tahu macam mana nak bagi tahulah, dia semua ada tapi best lah. Nikmat. Masya-Allah, masya-Allah eh. Itu nikmat rumah tangga ya. Subhanallah. Alhamdulillah. Farha jangan lama-lama. Insya-Allah Farha, insya-Allah. Doakan ya. Amin. Amin. Okey, apa ni Zizi? Hari ni kita baca surah Al-Baqarah. Ya. Ayat 1 hingga 5. Jadi nak mintalah Zizi baca belanja sikit. Ya, tarik sikit. Jangan tarik sangat, takut tak turun-turun. Tarik sis. Masya-Allah. Silakan Zizi, kalau ini kita taranum bayati. Kalau Zizi nak cuba, Farha boleh tunjuk sikit lagu Zizi sama. Boleh, silakan. Boleh. Bagi meratal je. Kak Zizi dah okey dah semua. Dah boleh dah. Masya-Allah. Adik dulu, adik. Boleh. Bagi bismillah je. Silakan. Bismillah je. Terusnya Kak Zizi terus ya. Kita bagi bismillah je. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Cuba. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Yalla. Allah. Okay. Teruskan. Ya. Yeah. Dia punya bunyi nanti terima je lah ustaz. Okay. Ya, tak apa. Tingginya. Okay. Tinggi. Rendahkan. Boleh tu kaki. Tertinggi tadi sebenarnya. Farha, adjust sikit key. Rendah sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Ayuh. Rendah. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah. Ayuh. Allah. Alif lam mim. Zalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil-muttaqin. Allah. Masya-Allah. Itu dah bunyi apa ya? Tak apa, betul. Betul, okay. Subhanallah. Betul. Ya, masya-Allah. Alladzina yu'minuna bil-ghaib wa yuqimuna as-salah. Allah. Wa yuqimuna as-salah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ
Malaysia. وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Allah. Dia dah macam pergi bunyi lain eh. Okay, tak apa, okay. Tak apa, jalan. Masya Allah, Masya Allah. Okay. Silakan. أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ. Allah. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. اللَّهُمَّ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Yallah, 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 yallah. Dia macam dari Bayati ke Soba dah. Ya, betul. Dia tahu Allah, lagu eh. Kita tak bagi tahu dah tahu dah. Kami tunggu tadi Azizi, ya. Kami tunggu yang jawab tadi. Boleh tak buat sikit? Oh, boleh, boleh, Ustaz. Masya-Allah. Cuba eh. Ulaika ala hudam mir rabbihim. Cuba. Cuba. Okey. Ulaika ala hudam mir rabbihim. Allah, masya-Allah. Okey, sambung. Allah. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Allah, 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 Allah. Cuma. وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Allah, sebelum tu Ras. Ras, betul Ras. Lepas tu pergi Soba. Bayati, Soba. Bayati Soba. Hebat. Uish. Tiga teranum. Tiga teranum. Masya Allah, Masya Allah. Jadi, tahu nak ke mana hujung dia. Betul. Allah. Jadi, tapi, ya. Tapi saya ingat kata-kata Kak Zizi sebelum ni kan. Kak Zizi punya favorite teranum adalah Soba. Masya Allah. Betul. Oh, so kita bagi masuk tu. Kita bagi je apa-apa memang akan masuk Soba lah. Oh, sabar. Sabar je lah. Favorite dia. Sabar je lah. Zizi, Zizi. Terima kasih banyak. Kalau boleh nak borak panjang betul, lagi. Betul, betul. Tapi kena buat kat IG lah. Oh, boleh Ustaz. Sebab kat TV kan. Ustaz dengan Ustazah bila-bila masa boleh. Terima kasih support geng Haji. Sedikit ucapan daripada Zizi. Silakan Zizi untuk minat-minat. Ya. Okay, Assalamualaikum kepada semua yang tengah menonton Geng Haji. Terus support Geng Haji sebab korang boleh belajar dengan mudah. Lepas tu Ustaz dengan Ustazah pun sangat membantu. Jadi support Geng Haji, tengok setiap petang dan sentiasa jaga diri dan semoga korang sentiasa dirahmati Allah. Amin. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Terima kasih Zizi. Kita jumpa lagi. Salam dekat husband Yusuf. Ya. Yeah. Insya-Allah. Assalamualaikum. Ya, yeah, jumpa lagi. Bye.